9, 8. Oke. Wah, pindah last one 4. Last one 4. Game. Kosong kosong. 1-0. Satu sama. Satu dua. Pindah 3-1. Tiga dua. Pindah 2-4. Tenang masih 2 keme. 3-4. Siap. Tuh ada gatinya. Oh. 6-3. Ayo pocot lah. Apa lagi cek? Tuh. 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 Tuh.
2-0. 2-1. Sama 2. 2-3. Sama 3. 4-6. 7. Ti dia. Ganti kita ku jalan-jalan, Cek. Wah, over 84. Eh,3. 3-1. 4-1. 9. 9 telu. 0 telu. Game. Apa ya? 0-0. Babak penentuan. Isukan dulu kan? Oh, sip. 1-0. Tenang, Jay. Kita bisa jadi kuropat, Jay. Tuyuk. Aduh! Pindah, 0-2. Tenang, Jay. Bisa jadi kuropat, Jay. Dudukan, Pak Isoles. Wih! 1-2. Ayo.
Tiga tua. Sarwa capek. Gak mikir. Aduh. Berdoa apa nanti? Oh. Jack. Memikir. Ya Jack lah. Kita baca namanya. Cemes. Diketokan banyak tuh. Cemes. Aduh. Dah ya. Aduh. Cemes. Bisa cemes tuh. Cip. 3-4. Delapan. 9-7. Cok! 9-8. Oke. Awas. Awas. Ya! Sama 9. Pemiran sama. Jadi ya, Cek? Biasanya main sepeda. Iya. Trek lah trek. Yang penting menang.